Halo, Assalamualaikum. Jumpa lagi kita. Kali ini kita bawakan unboxing video untuk brand Milky Monster. Okay, so dia punya model ni Tranx X. Okay, berasal brand ni memang daripada made in China. Okay, so kita tengok side dia. Taklah besar sangat. Okay lah, ringan je juga. Okay, jom unboxing. Okay, mari kita buka dia. Nampak cantik juga kotak dia. Extreme. Okay, apa terdapat dalam kotak? Ada manual book untuk kita refer. Okay, ada dua tubing kat sini. Okay, mari kita tengok apa jenis tubing dia. Okay, ni tubing, single tubing. Kita panggil single tubing. Okay, so dia ada lagi satu tubing. Kita tengok apa tubing. Okay, ni dipanggil double tubing. Ada dua. Okay, ni Y. Y untuk double tubing. Okay, apa lagi ada? Okay, dia ada selapis kotak. Ini dia punya shield. Okay. Okay, ini dia panggil silicone shield. Okay, saiz dia 24 mm. Okay, dia punya saiz. Ni botol cantik. Okay, dia punya stand. Ni stand dia. Okay, ni material dia PPSU. Okay, dia punya ml dia sampai 180 ml. Cantik PPSU punya silikon. Dia punya quality. So dia ada bagi juga kat dalam ni. Macam ni dia punya penutup. Nampak? Yang ni lembut tau. Okay, ni ada dua. Dalam satu shield ni ada dua valve dia bagi. Bagus. Okay, ada apa lagi? Ni diagram. Okay, so ni final. Okay. Okay, dia ada dua shield yang samalah untuk double breast pump. Okay, boleh juga dia jadi single breast pump. Okay, sebab dia ada bagi dua tubing. Okay, so dia ada bagi tit. Siap tit. Okay, dia ada bagi cover. Ni cover dia. And then dia ada bagi juga, ni valve lagi dua. Okay, dia ada bagi free dua valve lagi. Okay, total valve dia bagi ada 6. Okay, 6. So USB. Ni USB dia. Yang jenis ni. Okay, kabel USB kabel. Okay, so yang ini yang best. Dia punya motor Tranx. Motor dia. Nampak macam kepala helmet ni. Okay, bila anda charge dia dalam masa 2 jam setengah, you boleh pakai dia lebih kurang 4 atau 5 kali sehari. Okay. Okay, warranty untuk breast pump Tranx X ni ada 1 tahun warranty. Okay, function breast pump Tranx X ni untuk mengepam susu ibu, mengepam keluar. Jika anda suka dengan unboxing video kita ini, korang jangan lupa like dan subscribe YouTube channel littlewis.com. Nak beli barangan bayi, ingat Little Wiz, syurga barangan bayi anda. Okay.